Hai netizen, welcome to Luzan Channel dalam kisah selebriti dulu dan sekarang. Ukasha Senros, seorang selebriti yang tak asing lagi dalam dunia hiburan tempatan. Beliau merupakan seorang pelakon yang berwajah cantik dan memiliki peminat yang ramai. Video ni Luzan nak kongsikan kepada anda kisah perjalanan kerjaya Ukasha Senros dan perubahan beliau dari dulu hingga sekarang. Seperti biasa, kalau anda belum subscribe channel ni, please subscribe dan tekan ikon loceng supaya tak terlepas video baru. Popular dengan panggilan Ukasha Senros, tapi nama sebenarnya ialah Nick Zaris Ukasha binti Nick Sen. Tahun ini beliau berusia 28 tahun. Dilahirkan pada 6 Julai 1992 dan berasal dari Kota Baru, Kelantan. Ukasha merupakan anak kedua daripada 7 adik-beradik dan 2 daripada adiknya ialah pelakon juga, iaitu Neledia Senros dan Reisha Risros. Sebelum bergelar anak seni, Ukasha bekerja sebagai pramugari Air Asia. Kerjaya lakonan Ukasha dalam dunia hiburan bermula pada tahun 2010 menerusi filem bebas iaitu Lukisan Hati. Kerjaya lakonannya mula serius pada tahun 2013 apabila membintangi filem Paku Pontianak bersama Pekin Ibrahim. Setelah itu, beliau berlakon pula dalam beberapa drama seperti Sebenarnya Saya Isteri Dia, Tanah Kubur, Baby Yana, Strawberry Curry Pop 2, Tundukkan Playboy Itu dan banyak lagi. Drama bersiri Tundukkan Playboy Itu merupakan drama pertamanya sebagai watak utama. Semasa kerjanya tengah berkembang, Ukasha telah dihambat dengan kecaman netizen apabila beliau mengambil keputusan untuk tidak berhijab lagi pada tahun 2016. Namun, beliau tetap positif dan menerima dengan hati terbuka setiap teguran dan nasihat. Selepas peristiwa itu reda, kerjanya dalam dunia hiburan berjalan seperti biasa. Berbagai drama, telefilm dan filem popular yang dibintangi oleh Ukasha. Antaranya ialah Kerana Anissa, Hero Seorang Cinderella, Rahsia Hati Perempuan, Poia Chong Chodei, Boyfriend Aku Dari Neraka, Sepanah Jaya X, filem Hantu Kat 52, Telah Terlepasnya Akad dan banyak lagi. Yang terbaru, beliau berlakon dalam drama bersiri Pengantin Lelaki Untuk Cik Gadis yang ditayangkan di Astro Ria. Dalam drama tersebut, Ukasha membawa watak sebagai Salsa dan bergandengan bersama Nafis Muaz. Walaupun kerjaya Ukasha ada pasang surutnya, namun tak boleh dinafikan beliau sememangnya berbakat dalam bidang lakonan. Diharapkan kerjanya semakin berkembang dan menerima pelbagai anugerah suatu hari nanti. Okay guys, ini saja yang Luzan dapat kongsikan tentang Ukasha Senros. Luzan nak tahu drama yang mana anda suka tengok Ukasha berlakon? Sila komen di bawah. Terima kasih kerana menonton. Kalau anda suka video ni, please like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video baru yang akan datang.